Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kazidi game Karpaki multiplayer. Okey awak kita, untuk episode sebelum ni seperti awak kita lihat, kita telah selesai bagi aktiviti auto show untuk kereta Mitsubishi Atlaser awak kita, dan memang terbaiklah si owner dia tak memilih kereta yang livery yang sama awak kita, jadi memudahkan si owner juga untuk memilih pemenang bagi 5 buah livery yang terbaik awak kita. Jadi untuk sekarang ni kita akan meneruskan dengan aktiviti yang kedua, iaitu aktiviti mad ride awak kita. Mad ride ni kita berubah sikit, kita tak buatlah dekat city 1, kita akan gerak ke Desert awak kita yang kuasa orang kata ada train kereta api. Jadi tempoh masa, jom kita akan gerak dulu ke destinasi yang serunya untuk kita buat aktiviti yang seterusnya lah awak kita. Jadi tempoh masa, jom kita akan mulakan gameplaynya. Let's go. Okay. Ui, laju. Kita pergi tengok yang depan tu. Laju yang depan tu. Lagi, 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 lagi. Lagi sekian lagi, lagi sekian lagi, lagi sekian lagi. Okay. Takut accident. Takut accident kita. So kita kena break cepat. Muju lah break ni. Dia makan sikit awak kita sebab 3,000 punya tu lah break awak kita. So okay, kali ni kita akan berkumpul di satu tempat, iaitu yang dinamakan Hound. Dekat mana Hound? Okay, jom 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 jom. Laju yang diorang. Okay, saya nak nasihatkan, mari datang isi minyak dulu. Isi minyak dulu. Isi minyak dulu sebab nak race nanti. Okay. Okay, untuk track kita kali ni merah ni boleh tahan jauh juga. Merah ni tak terlanggar pula. Tak apa, tak apa. Ha, isi minyak dulu sebab race ni jauh sikit. Merah pula ya. Sorry lah. Lepas tu developer buatlah minyak boleh power function papak tau. Baru nice. Kedekut lah. Stesen besar, ada park lah tu. Tapi satu je boleh bakar. Okay awak kita. Ui, ramai yang marah tu. Kita akan tunggu dekat sini. Okay Rindu, saya masuk untuk merah. Okay, owner sini sini sini. Merah, kita akan mula dekat jalan kereta api yang saya cakapkan awak kita. So okay, kita punya merah, kita akan mula dekat sini awak kita. Okay, ni merah kita. Okay, susun lalu, susun lalu. Nanti saya akan bagi tahu owner. Okay, masuk masuk, susun susun. Ini garis. Oh, kena langgar. Minta maaf. Arwah baik orangnya. Okay, awak kita. So ada beberapa orang dah menanti, menunggu. Jadi kita kasih ni, Rin, saya masuk tak? Owner, owner boleh masuk juga. Yang ni semua masuk. Yang ni semua masuk. Nanti kling lah. Kling eh, siapa-siapa dulu. Dia punya suara dapat balik awak kita. Saya tak tahu eh faktor dia kenapa suara jadi macam ni awak kita. Suara dia macam helikopter, helikopter macam tu awak kita. Okay, susun dulu, susun dulu. Saya tak tahu eh, ke kerana grafik ke ataupun apa apa. Hai, tak dengar dulu suara awak kita. Kita kena keluar balik, masuk semula awak kita. Okey awak kita. So sekarang ni jom kita gerak ke destinasi perlombaan yang dinamakan Perlombaan Mad Ride Challenge awak kita. Okey, cantik. Okey korang, Mad Ride ni macam ni. Korang tengok map eh. Korang start daripada sini. Okey, dengar je saya cerita. Start daripada sini, korang follow je jalan ni sampai ke habis. Selesai je habis tu, korang ambil jalan belah kiri, ala ke mountain tu. Okay, bila gerak ke mountain, on the way ke city 1. Ni mad ride tau, memang jauh sikit. Lepas sampai city 1, korang ambil jalan yang shortcut tadi, yang kita race jalan straight tu, sampai sini balik. Ada faham? Okay, memula. Okay, memula, dengar ni, dengar.
bermula dari sini kan, dari sini kita follow je jalan ni, korang follow je sampai korang keluar dekat nanti ada tempat basuh tu. Okey, korang jangan ambil sebelah jalan sebelah kanan sebab kita nak menuju ke mountain pula. Ah, korang follow je jalan ni, lepas tu pergi ke mountain ni, ini dia punya perjalanan ni. Lepas selesai je ke mountain, korang gerak ke city 1. Okey, faham? City 1 tu ambil jalan yang ni lah, yang berliku-liku tu, dekat bawah sekali tu. Okey, sampai je city 1, masa ni lah korang ambil jalan shortcut, ambil jalan shortcut sampai sini balik. Jangan fusi dekat highway. Sampai sini balik lah, sini penamat dia, dekat kereta api tu. Dekat kereta api tu. Bila dah sampai sini, owner kling lah, nombor 1, nombor 2. Sebab owner race juga, owner race juga. Okey, yang mana sampai nanti sebut. Nombor 1, tulis dekat cek, tulis dekat cek. Sampai je dekat garisan ni, kereta api korang tulis. Nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5 dan akhir kali. So okey, faham tak? Ada faham tak? Ingat eh, mula dari sini. Mula dari sini. Tak, owner pun join juga. Owner join juga Riz. Mula dari sini, tamat dekat sini juga. Tapi wajib lalu dekat mountain, wajib lalu dekat city 1. Lepas tu pulang balik dekat desert. Ambil jalan yang shortcut tadi, yang kita Riz mula nak datang sini. Faham? Owner nampak ke? Okay, jom. So okay, hawa kita untuk pertandingan kali ni kita akan mulakan. Owner akan kira nanti, sabar, saya akan bagi saya akan bagi clue nanti masa mana nak kira. Okay, get ready semua. Masa ni nak rank, boleh rank. Sila. Okay, hawa kita dah bincang dah track yang akan digunakan. So okay, kita akan tengok di belah kanan Rindo Kaze, di sebelah Rindo ada owner dan kereta Ivan. Seterusnya iaitu Milo Sarawak, Milo pula Nestum Sarawak, Ani, Milo dan Bako. So okey, owner dah kira kita. Okey, kira. Let's go. Sabar. Okey, go. So okey, kita akan mulakan merah challenge kita di track yang baru kita. Track ni mencabar sikit sebab dia banyak berliku. Tapi saya tak cadar sangatlah. Tak boleh Rindu main macam ni Rindu. Okay, kita join sekali lumbaan dengan awak kita ni. Okay, tapi saya nampak dah siapa yang menang. Saya syak kereta nombor 1 tu, yang kereta merah tu awak kita. Dia pro dalam pelbagai race awak kita. Race ni berliku-liku. Macam saya ni kurang sikit berperu untuk race berliku. Tapi untuk yang straight, insyaAllah kita akan cuba fight. Dengan red kita akan cuba fight. Sebab itu laluan straight awak kita. Sini korang tak boleh nak buat laju sangat. Korang kena bermain minyak, nak laju berapa. Sebab dia banyak corner kiri kanan. Kita berliku-liku perjalanan dia dekat desert ni kita. So kita, saya tak tahu saya nombor berapa lah itu. Ada yang kereta terbabas tu, tercapak tu sebab terlalu laju sangat. Kita kena hati-hati controller, kita kena pandai. Woi, teruk lah saya punya berit kita. Teruk lah. Nak masuk gear review pula ambak. Teruk lah saya punya berit. So saya kena hati-hati kita. Merah kali ni memang mencabar sikit bagi saya lah kita. Sebab jalan-jalan dia berliku sangat ni. Uish. Siapa yang spek standard mungkin boleh makan tempat ni. Sebab dia tekan minyak dia tak pergi lalu kereta dia. Kita tengok dulu lah. Saya dah tahu nombor berapa dah saya ni kita. Ramai yang terbabas tu untuk track ni. Wesh. Oh, Rindu hati-hati. Tak perlu tekan jalan jauh kita. Sebab ni persyarat kita dah tak tersangat ketat sangat kita. Wesh, saya lupa nak tukar tayar saya 60 kita. Supaya corner kita sedap sikit kita. Okay, sabar. Saya dah tahu saya punya berit. Bila dah berit kita, dia terlalu bergesek macam ni kita. Dia tak memperlahankan kereta. Mungkin kerana saya tak pakai analog punya brake waiter. Kemungkinan. Tapi analog brake tak best juga waiter. Dia kalau selur sangat, susah pula kita nak ketua. Kita kena main slide atas, slide bawah.
kebanyakan banyak mana kita nak beri waiter. Okey, padu dah waiter ni, laju dia orang waiter. Terbaik. Sedap lah tengok. Walaupun first time dia orang bermain, tapi dah mahal eh. Okey, sabar. Oi, Milu tertendang tu. Milu jangan teleport terus Milu. Mungkin suara glitch tu macam saya. Tolonglah jangan glitch suara, please please. Oh, tak update ni. Siar terkeluar. Tak apa, main je. Minta maaf Milo, saya tak boleh nak check Milo. Tengah fokus ni, memandu dia waiter. Okay, sabar. Tak boleh nak kejar lagi depan ni waiter. Tengah sampai terbabah rindu. Melangkah jauh sampai telah. Sepat lagi buatlah nombor satu dah tadi. Oi, baik lah Milo. Terbaik, terbaik, terbaik. Takpelah, takde rezeki. Sambung tempat tadi Milo, sambung je. Oh, ini tekan jalan juga waiter sebab kita keluar daripada jalan tu. Tak pakai IC, susah kan sini. Sini tak boleh pakai IC. Okay, thank you Milo. Tukar jadi pengadil. Oleh kerana dia terkeluar je tadi waiter. Itu lah sayang tu. Oh, kita dah keluar jatuhkan ni eh. Kita punya render distance tu jadi tak nampak sikit lah waiter ke depan tu. Okay, pelan-pelan. Oh, tidak, bug yang saya tak ingin ya waiter. Kita pakai AC lah waiter, kita kena batuan AC eh. Saya tak perlu sangat memandu ni waiter. Okay. Awal AC pula rosak waiter. Tak guna. Kenapa saya ke terbabar dekat sini? Sabar, sabar, sabar Lindo. Kereta sedap sikit daripada fork baru ni waiter. Fork baru ni tak boleh nak pakai AC. Cemanlah nak kontrol pandai-pandai sangat. Waiter pandai je dia orang pro. Lama lah kita tinggal permainan ni waiter. Rasa kita jadi owner event macam tu je. Batu-batu support macam tu je. Nanti AC akan putus nanti. Sini kena hati-hati ni. Ha. Sini kena hati-hati sikit. Sabar, sabar, sabar Rindu. Ah, tu lah. Woi, susah nak kejar dia orang ni. Okay, kita akan melompat sikit dekat sana waiter. Eh, cepat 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 cepat. Dah nampak dah kereta merah tu Rindu. Ada kereta yang terbabar kat situ. Dah sini kita punya park sekejap waiter. Kita cuba kaya, oi gerak dulu. Wuih, ni bakal terbabah tu waiter. Lajuan ni terbaik ni.
Kita cuba speed dulu waiter. Macam biasa saya akan tengok map dulu. Kita tengok. Wow, laju ni terbaik ah. Ani number 1 ah waiter. Wow, padu-padu. Kita terbabar banyak tadi. Okey, dekat lagi, lagi rindu lagi. Okey. Oi, terbaik ah ni. Wow, alhamdulillah rezeki kita dapat nombor 2 waiter. Oi, terbaik dah ni. Wow, terbaik laju-laju. Oi, dia cepat gerak eh. Dijangka tak akan menang sudah. Oh, terbaiklah waiter. Wow, di sini ada beberapa orang lagi. Kita nak tengok Milo tertendang ke tak. Milo kata nak jaga Kaisan tadi. Tahniah, tahniah, tahniah. Okay, nombor 3 jatuh kepada siapa tu? Owner, Ifan, Ifan. Nombor 4, Bako. Wow, tahniah Bako, Ifan. Tahniah, nombor 4. Tahniah, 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 tahniah. Okay, kita tunggu lagi peserta-peserta lain. Jom, jom, kita sama-sama beri sambutan. Hai, dengar tak ni? Ha, tak dengar, dengar tak ni? Korang dengar tak? Saya takut cakap seorang je ni. Okay, tadi saya nombor 1. Tertekan watch ad. Oh, tak apa, tak apa, tak apa. Tak apalah nak buat macam mana dah. Rezeki, rezeki. Anik, repair. Itu siapa tu? Siapa tu? Okay, Milo nombor 5. Tahniah Milo. Okey, nombor 6 siapa? Nombor 6 owner. Terbaik owner. Okey, nanti kita pergi repair. Repair lagi sekali, repair lagi sekali. Tak apa, tak apa. Kita main untuk suka-suka je kan. So high and sick ni menyorok sebenarnya kita. Oh, Milo disconnect. Tak apa, tak apa. Lagi, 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 lagi. Berapa orang lagi ni? Okey. Apa, apa, apa? Ah, saya tak dengar dia cakap apa kita. Suara tak jelas apa kita. Tak jelas suara. Tak jelas suara. Apa korang cakap tu tak jelas? Ah, ni baru jelas. Ah, nombor 1 jatuh kepada Anik. Nombor 2 jatuh kepada saya. Nombor 3 Ifan, nombor 4 Bako, nombor 5 Milo, nombor 6 owner, lepas tu nombor 7 yang tu Nestom, tu tengah on the way tu. Okey, nombor 8 si Sarawak. So macam mana? So macam mana? Mencabar tak? Banyak eh, banyak kona-kona eh. Banyak kona-kona. Oh, saya pun stres. So okey waiter, kita akan gerak ke Baiki dulu lah. Mana? Jom kita gerak ke Baiki dulu. Jom, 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 jom. Sebab saya tak berapa jelas suara diorang. Jadi Becky tergerak sebelah kiri je lah. Saya kelas sudah. Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. River pun laju eh dia punya kereta. Terbaik lah. Test, test, test. Dengar-dengar je lah tak? Okay, terbaik.